Okay, ini kita nak test. Kita nak buat eksperimen sikit. Betul tak ular ni takut dengan belerang? So, hari ni kita ada 3 ekor ular. Kita ada yang si kecil ni, ular daun. Okay. Okay, yang sederhana, ular rusuk kerbau ni. Dan Abang Long kita, ular sawah batik. Okay. So, tiga-tiga ular ni kita akan masuk satu per satu dalam bulatan belerang ni. Sulfur ni, kita dah tabur dah. Okay. Kita tengok, kalau ular tu takut dengan sulfur, dia mesti tak warna ni keluar daripada bulatan ni. Okay. So, kita try. Kita buat eksperimen kita. Kita gunakan yang kecil dulu. Okay. Kita gunakan ular daun dulu, ular sawah burung dulu. Okay, tengok. Dia keluar tak daripada kawasan ni? Keluar daripada kawasan belerang. So, dia tak takut belerang. Sekali lagi, kali ketiga. Dia litas juga. Okay. So, yang pertama, feel lah. Dia litas juga. Dia tak takut dengan belerang. Okay. Kita try Abang Ngah pula. Okay. Sama tak Abang Ngah pun? Litas keluar daripada kawasan belerang. Sekali lagi. Dia lintas keluar juga daripada kawasan belerang. Dia tak takut pun dengan belerang ni. Nampak? Siap main lagi dengan belerang tu. Tak ada kat atas belerang lagi. Okay. Abang Long, kita tengok Abang Long takut tak belerang? Ular sawah batik takut tak belerang? Conclusionnya, belerang ni tak berkesan untuk ular. Okay? Sama ada ular tu memang tak takut belerang ataupun belerang sekarang dah tak macam belerang dulu. Belerang dulu baunya kuat dan sebagainya lah. Belerang sekarang ni bau dia tak terlalu kuat macam dulu. Okay? So, mitos. Terima kasih kerana menonton.